Past Deputy President Nasharudin Mat Isa has broken his silence over accusations that he had been in secret talks with UMNO leaders and was trying to lead his party into UMNO. He denied that he was bringing PAS into UMNO at the Dewan Muslimat, the women's wing, on Thursday. Berbincang tak masuk, tak tidak membawa masuk untuk masuk. Berbincang ini kita berbincang dengan semua orang. Kita berbincang dengan NGO, kita berbincang dengan macam-macam. Tapi tak ada intention untuk masuk UMNO ataupun barisan. However, Nasharudin did not dispute the fact he has spoken to UMNO leaders. Perbincangan ini dengan semua pihak, bukan saja dengan UMNO. He officiated the opening of the Muktamar, or Assembly of the Muslimat Wing, in conjunction with the May Muktamar, which starts Friday. Lim Yuk, The Star, Malaysia.